Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat, salam sejahtera. Saya sedang berada di karangan stadium Darul Makmur Kuantan. Hari ini saya datang sini meninjau lah. Yang mana peniaga-peniaga dah ramai yang dah keluar daripada kawasan bazar ni. Kalau kita tengok ada lagi yang masih tinggal ni, dan diorang terpaksa berkemas lah. Bila arahan bazar Aidilfitri ni terpaksa ditutup kerana perintah PKP yang berlaku di Kuantan. Bermula dari 10 hari bulan Mei ini sehingga 23 Mei. Jadi banyak-banyak isu lah yang ditimbulkan oleh peniaga-peniaga, terutamanya bagi mereka yang datang dari jauh. Saya dipahamkan peniaga di sini ramai yang daripada jauh, daripada seluruh Malaysia yang setiap tahun mereka datang sini untuk berniaga, dan ada yang mengeluarkan modal yang berpuluh-puluh ribu jadi biasanya orang berniaga di bazar Aidilfitri ni, mereka akan betul-betul dapat untung cover, iaitu ketika hari-hari terakhir menjelang Aidilfitri, kerana mereka boleh cover kos mereka berapa banyak yang mereka keluarkan. Tapi bila arahan sebenarnya arahan di bazar Ramadan di Kuantan ni pun banyak kali berubah-ubah, di mana sebelum ni ada bawah 12 tahun tidak dibenarkan berniaga, tidak dibenarkan masuk. Itu pun dah jadi isu sebenarnya, ketika bawah 12 tahun tak boleh berniaga itu jadi isu. Dan sekarang lebih jadi isu lagi bila mereka diarahkan tutup Tapi arahan ini adalah untuk seluruh negara lah. Jadi kadang-kadang kita kesian lah. Kerajaan sepatutnya kita tahu waktu-waktu COVID-19 ni masih lagi menyerang, masih lagi melanda di seluruh negara. Sepatutnya bazar Ramadan, bazar Aidilfitri ni, kalau tak nak bagi rakyat rugi, tak payah buka terus lah. Jangan bagi permit, tak dibenarkan beroperasi terus. Kan senang kan. Jadi bila tak dibenarkan operasi, mereka tidak keluarkan modal yang besar untuk menyewa tapak. Jadi dekat sini dalam hal ini, penganjur dia tidak akan pulangkan balik baki tapak ni. Sebenarnya waktu hujung-hujung ni lah waktu yang mereka nak kaut keuntungan daripada peniaga. Kadang-kadang ada yang modal pun tak dapat lagi. Jadi anda lihat di kawasan ini agak sedih dan agak pilu lah. Jadi terharu jugalah melihat mereka mengemas. Saya bertemu tadi dengan beberapa orang peniaga, terharu kerana melihat keadaan mereka yang terpaksa pulang dalam keadaan mereka tak dapat untung lagi, rugi lagi, kemudian tak boleh cover lagi sewa tapak. Jadi kepada penganjur-penganjur bazar Aidilfitri bazar Aidilfitri terutamanya bazar Ramadan, kalau boleh kerajaan kena bagi tahu kepada penganjur-penganjur ni supaya memulangkanlah baki sewaan tapak. Jangan fikir penganjur saja yang dapat untung, sedangkan peniaga-peniaga dibebani dengan kerugian. Jadi tidak adil. Jadi disebabkan kerajaan yang membenarkan operasi bazar Ramadan, bazar Aidilfitri, sepatutnya jangan dibenarkan lagi. Barulah dua-dua tidak untung dan tidak rugi. Ini yang kita persoalkan, yang rakyat marhain persoalkan. Jadi dimintalah pihak kerajaan mendengar komen daripada rakyat, mendengar pandangan daripada peniaga-peniaga rakyat marhain yang terkesan akibat pandemik COVID-19 ini. Okey, sekadar itu dulu. Kita jumpa lagi. Sekian. Salam terjah, salam Ramadan, salam Aidilfitri untuk anda.